Ya. Pola kok pola. Pola. Wih. Wih, semoga ya dikeluarin. Salam buat siapa? Salam buat Pak Bagus, Awan, Budiawan, sama Misbah, Haji Jari, sama halo Pak Bawe, Pak Ipul, Mas Kiai masih iseng. Ini dia masih iseng nih. Nih, Mas Iseng. Betot-betotan. Kayak Blackman dulu, Pak. Betot. Gawas nih, gawas. Mantap. Belum, Pak. Sebutannya hook apa? Hooknya JJ Hook. Metal jacknya FMG. Wih, beli. Pola. Blackman. Lihat. Gimana cara yang betot yang hari itu, Pak? Gimana caranya betotan itu? Betotan itu. Gimana gua? Woi. Gimana ulangin? Ada enggak kan ono dia kurisi dia. Lemas nih enggak? Kurisi dia. Ya nak badangan itu ya. Oh, Haji nih, Haji gile. Woi, Haji gile. Woi, gayanya ini gue suka ini. Topi miring. Woi, fokus yang ini. Pak, pengen diojek? Enggak usah, bisa naik ini. Ya. Pak Haji. Pak Haji Sejere.